Alright gang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bersama lagi dalam rancangan Lenca Channel Vlog. Okay gang, hari ni nak bahaskan satu cerita tentang box yang aku ceritakan kat korang. Sekarang memang dah cukup parah. Banyak sangat petanda ataupun tanda buruk menimpa dekat atas diri aku. Itu sebab aku pegang tasbih ni macam biasa. Selama ni aku pernah pergi explore ke apa benda semua, aku akan pegang ni. And then mana pun aku akan cerita kat korang, nak beritahu korang. Lagi sekali aku pesan kat korang, janganlah korang beli box yang dahulunya nak viral dan pernah terjadi di mana-mana YouTubers dan juga di mana-mana box tu. Sekarang aku menyesal. Selepas ni aku takkan nak beli lagi kotak yang boleh memudaratkan diri. So apa yang aku boleh cakap kat sini, banyak sangat ni aku cerita dengan korang benda yang banyak buat aku tanggung. Dugaan yang menimpa aku adalah daripada box tu juga. Nak kata aku fake, korang nak kata aku tipu, korang nak kata aku apa sekalipun tu terpulang daripada korang. Aku yang alami benda tu semua, aku yang patut hadap benda ni semua. Biar aku sendiri yang lawan benda ni. Ok lah geng, korang tengoklah video ni. Tengok video ni, tengok. Stay tune. Ada nak main pisau tu? Pisau. Lila ni macam mana dah pakai lila ni? Kamera pun jadi gila kan. Ha? Dia tengok dia fokus dekat sini. Tengok. Dia fokus dekat sini. Sini kotak ni. Nampak dia fokus. Apa nak aku scan ni? Okay, sesi untuk scan ni scan. Kalau aku pun tengah check, alhamdulillah suruh tanam buang kat sungai, aku akan buang kat sungai lah. Ini bukan buat-buat geng Dada aku sakit. Buang ke bawah? Buang kan? Dada aku sakit gila lah. Ada apa-apa? Gambar. Ini untuk gambar. Gambar untuk dia nampak orang. Apa ada semelu muka. Okay kan. Tembak. Terus sampai ke sungai. Jadi bayar kau. Kesawan habis sekali, aku bawa kau untuk kebaikan aku.
Aku buang kau untuk kebaikan keluarga aku. Lawat Nabi. Mana tu? Ha? Lawat Nabi. Asal habis sekali, 3 kali boleh. Lepas tu, aku cakap lah, aku buang kau untuk kebaikan keluarga tu. Dan aku. Alah. Aku mana? Ada aku suruh tanah, tapi kalau ada buka tu, hanyut. Air kan. Buang satu-satu ke apa? Buang sekali, hanyutkan sekali. Sekali yang kotak ni. Singgah ke mana-mana lah dia kata. Singgah. Ke ada orang lain ambil je, dia lah. Alright. Bagi rasa ada apa? Cina punya. Ini macam ilmu hitam ke, Cina punya ilmu hitam. Cina punya apa, kau tengok bergerak lah sebab ni. Patung tu ada sosok, pokok tu dia pokok. Panas, terbakar badan. Dia bakar patung ni. Dia beruang. Dia beruang kan? Patung dengan patung. Patung Dia tutup lah. Dia kata kau babai. yang Dia cermin. tutup kau sakit. Faham tak? Yang cermin. Ha? Cermin. Dia ada cermin tu dalam kotak. Semen puja-puja. Semen dia daripada rumah lah. Dia pun ada berdiri. Ada berdiri, ada patung dia. Dia puja. Semen tu semua apa yang orang dia nak buat orang. Macam aku pakai ni kan. Semua aku hitam. Aku nak kena kau. Buat patung semen. Mungkin semen tu timbul dengan betul kau. Betul tutup aku. Dia ada separuh gambar kan. Gambar dia buat kan kan. Bila gambar je lah itu. Ilmu lain lah. Lain semua India kenapa semua kadang gambar. Besar sikit lah. Weh. Dia macam kotak biasa. Biasa ni kotak tu kan. Ha. Okay, tak apalah fikir ni lah. Ingatkan member orang punya. Tengok nama. Ni ada Aziz bin Siwan kat situ. Kotak box. Tu yang orang terus buka. Orang tak buat video ke tu. Orang buka tengok kotak tu. Dia nak buang. Tapi kau ambil. Dia tak ada tuan kan. Kira Kau ambil jadi kau pada kau lah. Dia kau pada kau. Itu dah kira Apa? buat, Ha? dah buat perjanjian lah. Macam tu. Kau dah buat perjanjian. Ada orang nak bawakan kau. Faham tak? Kadang dia tak bawakan kau. Kau pula ambil benda ni. Dia bawa orang lain. Tapi kau pula ambil benda ni. Pergikan kau. Faham tak? Dia nak bawa lain. Kau pula jumpa barang ni. Kena kan kau. Kena mak kau. Kena apa. Panas kan. Aku tutup. Macam kita gerah tu. Dia kan. Patut macam ni juga. Tutup. Dia tak pakai kotak lah. Mengelukuk. Ha? Yang cerita gerak tu dia tak pakai kotak. Dia tak kotak. Dia cucuk lah. Barang-barang yang dia nak buat orang. Lilit dengan papara dengan Pak lu rasa ni pemujaan ke apa? pemujaan lah dia punya. Ayah apa? Tapi tak pemujaan kawan-kawan dia buat. Dia tu satu. Dia nak buang kan. Apabila dia bawa orang tu, dia nak buang. Dia nak buat tak ni. Kau pula ambil. Kau yang panas. Faham tak? Dia kadang dia dah buat orang tu dari tadi. Dia masuk kotak barang tu kan. Dia buang. Kau pula capai. Sanggup pada kau. Itu je. Orang beli barang ni. Kau beli je. Orang beli. Orang beli masa orang beli barang tu dekat satu laman web tau. Laman web tu eBay. Satu orang sajalah saya tu orang kerja security. Sajalah dia orang tengok bawah. Kenapa tak kotak ni? Orang ingat kena scam, ditipu ke apa? Orang abaikan lah. Masuk 2021 orang dapat satu mesej daripada Instagram. Orang yang orang order tu dah sampai Malaysia. Ingat nak sampai dekat owner. Itu yang betul-betul ingatkan yang kena tipu apa. Time tu pun orang tak sangka tu. Tak. Lepas tu orang simpan. Simpan lama orang fikir macam mana. Ni kena apa tak tahu maklum. Kerja ni kan bila jadi je. Masa tengah borak nyaman dengan Dan, dia berdentum kuat tu.
pagar luar. Macam ada barang pecah. Pasal Nabi kali aku sekali Abang Salatu Muhammad. Bawa kau untuk kebaikan aku juga. Jangan kata aku ini juga. Itu je, kanun. Ayam mengalir. Yang air tak air, takut kat situ je. Sampai jumpa dia pula masuk. Sampai jumpa benda ni, dia ambil, dia pula beli. Dia sempak kat tangan orang. Aku naik sekejap je. Pasal aku nak main keluar kejap lah, sikit je. Tak tahu dia cakap obat. Jin tu dalam tu. Tak tahu jin tu dalam tu. Kalau buka ada keluar. Tu je lawan tu. Yang mana-mana lah kalau kau ni. Siapa nama? Boy. Dapat semua barang kau beli. Kalau aku dah buka barang, kau main sendiri. Jangan kami menghadap. Ini juga kalau kat rumah kat pintu, kalau orang ketuk pintu. Sekali kan lah, kau buka. Jangan kau menghadap. Orang buat tanuan ni banyak lah. Ada cara. Hashtag cus. Banyak cara dia. Kat jantung je lah. Pasal buka pintu, sekali. Apa dia jahat pun dia tembak tak kena. Biasa kan lah. Dia tengah malam dia ketuk pintu. Tengok buka-buka orang tak ada. Yang belakang pintu bilik orang tu. Ha? Yang belakang pintu bilik orang. Yang kat atas tu. Yang kat atas tu lah. Buat tu kan. Lepas tu datang dia nampak. Tak tahu. Bilik aku. Ada satu dekat ujung dinding tu pun ada kat kalau pergi kat ni. Besar kan? Tak. Tak, pintu tak. Tak. Hitam. Dia penjaga ke apa? Dia orang duduk kat situ. Tak dia buang. Ha? Tak dia buang. Dia menangkap kau je. Tapi dia nak kacau. Dia ni mengacau. Patutlah. Tak. Tempat ternyata benda ni adalah barang. Cik balik. Alot. Pasal hari 3 kali kau jangan baca aku juga. Kau aku juga. Itu kebaikan aku. Aku tahu dia kotak. Lama. Orang fikir pun lah 2 tahun. Dia bukan juga Yahudi Mungkin dia ada komplot tu rasa. Macam Yahudi ni. Kecil kan salib kan pakai lilin. Pakai lilin. Lepas tu kalau salib tu betul-betul salib reti kan. Yang ni dia Macam paku. Yahudi lah. Paku dia belit dengan tali merah. Salib. Tu ha. Macam bakal mati yang kedua. Ke Yahudi boleh, Cina boleh. Tapi kalau Cina dia babi. Ini beruang. Cina babi. Dia boleh macam babi dia macam beruang. Tapi Cina kan. Cina. Jantung. Dia kasi minyak mati lah. Okay geng, aku dah nak buang kotak ni. Okay, aku buang dulu geng. Kacau kawan-kawan aku, kacau kehidupan aku. Stop sampai kat sini ni. Cari rumah lain. Okay geng, urusan aku dah settle. Okay geng, kita tengok kat situ. Korban kat mana? Korang dah tengok kan
semua video tu kan. Korang dah faham dah? Dah faham belum? Belum faham korang boleh repeat lagi. Faham ke sendiri video tu? Jalan cerita tu korang faham ke sendiri? Aku tak expect langsung. So itulah video untuk ini. Satu lagi, nantikan explore, reaction, kisah seram dan apa sekali aku buat dengan Indra. Itu saja untuk video ini. See you in the next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.